Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Honor telah melancarkan telefon pintar terbaru dengan sokongan rangkaian 5G iaitu Honor V30 dan V30 Pro. Kedua-dua peranti membawakan rekaan skrin dengan lubang kamera berbentuk bujur, dijana chip Kirin 990, memori sehingga 8GB RAM dan storan sebesar 128GB. Membezakan peranti adalah penawaran kamera utama gabungan 40, 8 dan 8MP untuk model Honor V30, manakala Honor V30 Pro pula menggunakan kamera utama gabungan 40, 12 dan 8MP. Buat masa ini, tarikh penawaran peranti untuk pasaran tempatan masih belum diumumkan lagi. Bersama-sama dengan pelancaran telefon pintar Siri V, jenama ini turut memperkenalkan Honor Watch Magic 2. Ia menampilkan saiz skrin 1.2 atau 1.4 inci dan saiz kerangka 46mm atau 42mm. Jam tangan ini dikuasakan dengan chip Kirin A1 selain menyertakan sistem SWAF untuk membaca data berenang. Menurut Honor Malaysia, ia dijangka akan dilancarkan di Malaysia tidak lama lagi. Selain itu, Vivo dilihat telah mula mengacah penawaran telefon pintar terbaru iaitu Vivo X30. Peranti ini membawakan gabungan 4 kamera belakang selain menyokong keupayaan zoom sehingga 60 kali. Ia dijangka akan diperkenalkan seawal Disember 2019. Seterusnya, AMD Malaysia telah mengumumkan bahawa CPU paling berkuasa di dalam siri ini, AMD Ryzen 93950X, kini boleh dibeli di pasaran tempatan. Bagi yang berminat, ia boleh didapati pada harga RM3,149. Bukan itu sahaja, AMD Malaysia turut menawarkan CPU AMD Ryzen Threadripper 3960X dan Ryzen Threadripper 3970X untuk pasaran tempatan. Di Malaysia, Ryzen Threadripper 3960X dijual pada harga RM5,899, manakala Ryzen Threadripper 3970X dijual pada harga RM8,399. Akhir sekali, Kementerian Kesihatan Malaysia mengumumkan penawaran pembayaran menggunakan dompet digital Boost di klinik kesihatan. Setakat ini, ia diperkenalkan di 4 klinik kesihatan iaitu Klinik Kesihatan Ceras, Klinik Kesihatan Kuala Lumpur, Klinik Kesihatan Presin 18 Putrajaya dan Klinik Kesihatan Seremban. Ia dijangka akan diperluaskan secara berfasa dalam jangka masa 2 hingga 3 tahun lagi. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amas 24.